favorite fruits name in English? 1. Grapes. 2. Lime. 3. Lemon. 4. Cherry. 5. Blueberry. 6. Banana. 7. Apple. 8. Watermelon. 9. Peach. 10. Pineapple. 11. Strawberry. 12. Orange. 13. Coconut. 14. Pear. 15. Apricot. 16. Avocado. 17. Blackberry. 18. Grapefruit. 19. Kiwi. 20. Mango. 21. Plum. 22. Raspberry. 23. Fig. 24. Passion fruit. 25. Tangerine. 26. Papaya.